بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه wa mansar ala bi wahtada wa wastanna bi sunnati layumiddin amma ba'du muslimin dan muslimat para jemaah para pencinta ilmu para pencinta al-Quran dan sunnah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah pada pagi jumaat yang ceria yang mulia ini 29 12 23 bersama dengan 16 Jumada Tsaniyah 1445 kita teruskan bacaan kitab kita nama dia Islam adalah cara hidup dan kitab kita ni Islam adalah cara hidup bagi jemaah yang ada kitab tuan-tuan boleh buka bab yang ketiga Bab yang ketiga Memahami ikhtilaf Kita nak tahu kenapa Ulama' berbeza pandangan Dia suka Ulama' ni suka balah ke Suka berkelahi ke Suka nak berbeza pandangan ke Apa sebab mereka berbeza Jadi kita nak tahu Kenapa ulama' berbeza pandangan Suka-suka Setengah orang ni dia suka balah Suka kelahi Nah, oh, itu kalau kalau bab kelahi itu khijah dia. Ah, la tuan-tuan jangan buat ulama ni macam budak-budak budak-budak bubuk buah guli jangan ya tapi mereka berbeza kerana sebab jadi alhamdulillah dalam dua siri yang lepas kita telah bincang di antara sebab kenapa ulama berbeza pandangan sebab dalil yang ada tidak sampai kepada mereka itu sebab yang pertama sebab yang kedua Dalil ada Dah sampai Tapi dia tidak yakin Dengan riwayat yang ada itu nah, Itu dua Dua sebab Sebab yang ketiga Dah ada, dah lupa, dah yakin dah, eh, apa ni, dah sampai Yakin, terlupa nah, Tiga Sambungan kita pada pagi ini Ha, Iaitulah berbeza pemahaman kepada dalil Dia panggil berbeza Pemahaman kepada dalil yang ada Dalil ada Yakin Ingat Tahu Tapi ulama ni faham macam ni Yang lain faham macam lain nah, Itu dia panggil sebab berbezanya pandangan Dengan sebab apa? Dengan sebab berbeza kepahaman tentang maksud ataupun murad yang dikendaki oleh Nas yang ada itu ha. baik kita pergi kepada sebab yang keempat ayyakuna balagahu wa fahima minhu al murad tahu ingat mole tapi dia kata saya faham macam ni nak kata apa dah dia faham lagu tu kita tak boleh nak paksa orang supaya kita faham macam kita sebab dia ada sandaran dia dia ada ilmu dia dia ada sebab dia dia ada apa ni ada asas kepada kepahaman yang dia ada itu tengok kitab bagi yang ada kitab muka surat 94 bagi jemaah yang ada kitab muka surat 94 berbeza pemahaman ini sebab yang keempat ulama berbeza dalil telah sampai kepada ulama tetapi apa yang dipahaminya berbeza dengan apa yang dimaksudkan dari dalil itu. Dia faham lagu ni, maksud dalil macam ni, ulama lain tafsir macam lain. Di sini dibawakan dua contoh untuk permasalahan ini. Kita ada dua contoh biar kita boleh faham insya-Allah. Biar kita boleh boleh faham. Pertama daripada contoh dari Quran dan kedua contoh dari sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Contoh yang pertama para jemaah sekalian dari Al-Quran. Contoh tuan-tuan yang ada kitab tengok kitab. Yang tak ada kitab tengok Quran. Ayat surah An-Nisa, surah An-Nisa ayat 43 dan surah Al-Maidah ayat 6. Surah An-Nisa ayat 43 Surah Al-Maidah ayat 46 Apa dia ayat dia? Ayat tentang tayamum. maaf ayat tentang wudu tayamum dan mandi hadas. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا Jika kamu sedang sakit dalam permusafiran baru kembali dari tempat buang air. Ha ya naknya kita ni baru ambil buang air. Bila buang air tak ada la wudu. Nah, batal Atau, la wudu. Atau lamastumun nisa kamu sentuh perempuan. Tuan-tuan ha, yang ada kita di bawah kalimah lamastumun nisa atau menyentuh perempuan letak garisan kerana di sini poin poin khilahnya duduk di sini duduk di duduk sentuh perempuan kamu ni kamu tak dapat air fa tayammamu nalah kamu tayammu tak dapat air kamu tayammu itu ayat an-nisa 43 ayat al-maidah ayat 6 ya ayyuhallazina amanu idza qumtum ilas salah panjanglah ayat ni kalau kamu nak solat kamu kena basuh muka, basuh tangan sampai ke siku, sapu kepala, basuh kaki. Wa in kuntum junuban fattaharu. Kalau kamu berjunub kena mandi. Baru sambung baca ayat ni juga. Wa in kuntum mardaa aw ala safarin aw ja'a ahadum minkum minal gha'iti aw lamastumun nisa' falam tajidu sampai ke akhir ayat. Maknanya kalau kamu Se apa ni datang daripada tempat buang air al-ghaid mana buang air kecil tak kira lah mau buang mana pun ditandah ke di sebalik pokok ke yang pentingnya buang air kecil itu kategori pertama Aula mastumun nisa atau kamu sentuh perempuan jadi sentuh perempuan di sini kemudian datang pula ayat tak ada air kalau ada air kena ambil uduk ataupun kena mandi kalau tak ada air kena tayamum. Poin kitanya saya tak nak huraikan ayat ni. Ayat ni kita dah bincang dalam dalam apa ni kita akan bincang nanti dalam sampai kepada tafsir dia insya-Allah. Tengok nota di bawah eh apa ni huraian. Para ulama berbeza pandangan mengenai tafsir makna la mastumun nisa. Kamu sentuh perempuan. Pandangan yang pertama Mazhab Syafi'i mereka memahami apa yang dimaksudkan itu adalah semata-mata sentuh. Kita contohnya kita dengan isteri kita sama-sama ambil wuduk Nak pergi masjid. Eh panggil lah apa dia ke bini dia tu? Dah, panggil yang ke lingga, apa dia mek ah. Mari kau cik kata tu. Bini dia pohol tep satu sikit kulit dengan kulit batal wuduk tak sengaja tu tak sengaja bukan kata nak salam nak la holo jari ataupun kita duduk ku nak pergi masjid ha, ambil, ambil anak ni bini mari sambut anak pak setuh sikit batal lah wuduk itu pandangan yang pertama mazhab syafi'i yang kita pegang di di, pengikut mazhab syafi'i kita ni lah maka batal lah wuduk dengan tersentuh wanita yang bukan mahram Tulis wanita yang bukan mahram, bukan mak, bukan adik-beradik, bukan nenek, bukan tok yang bukan mak saudara, bukan anak saudara, bukan cucu. Isteri, isteri termasuk wanita lain. Cuma wanita yang telah jadi isteri. jadi batal. Mana hot tok batalnya anak-anak yang ada rahim dengan kita. Sentuh je, sentuh. Disentuh sama je. Tersentuh, disentuh batal wuduk pendapat yang kedua sebilangan ulama yang lain pula memahami apa yang dimaksudkan dengan lafaz sentuh itu adalah yang membangkitkan syahwat oh, dia panggil mazhab hambali contohnya dia kata kalau sentuh ya pak eksiden, tak kata tapi kalau sentuh ada elektrik ada karat tak rang mari baru batal ha, dia kena ada rang Hei, main, main ngerak pula dah. Tak, maknanya ada perasaan lah. Perasaan kepada isteri. Kalau tidak, orang panggil orang tak. Kalau langsung tuh ibu tak ada rasa apa-apa tu, nah, kena pergi cari, cari hospital. Yang ketiga, tulis, nombor tiga, pandapat yang ketiga, mazhab Hanbali, ah, Hanafi contohnya, memahami apa yang dimaksudkan lafak, itu adalah jimak. Kalau setakat sentuh saja, tak patah lagi. Berjimak baru batal pendapat ini ialah pendapat imam habrul Umar wa turjumanul qur'an Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu. Kau je pergi dengan dia, dia mazhab Hanafi. Jadi tiga, tiga kumpulan. Syafi'i sentuh jabatan. Hambali sentuh dengan syahwat. Hanafi sentuh dengan syawat oh, tak ada lagi, peluk baru jadi. Hmm. Kau dia ni payah nak batal. Dah, payah sikit oleh hal yang demikian Lahirlah tiga pandangan yang berbeza Daripada para ulama Berkenaan satu masalah Yang sama Berdasarkan daripada satu dalil Daripada ayat Quran yang sama Jadi ayat Qurannya satu La mastumun nisa Satu ayat tapi berbeza tentang Pemahaman Ada kata sentuh saja Ada kata sentuh dengan syahwat Ada kata sentuh dengan Dengan sentuhan yang kira intim lah barulah batal batal dia punya wudu oh tak ada dalil lain dalil lain ada ada lagi dalil lain iaitulah melalui hadis hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam jadi pendapat yang kata tak batal ada kata hak sentuh ringan ada kata sentuh berat baru batal maknanya tiga ulama majoriti ulama Hanafi, Hanba, Maliki, Hambali kata tak patah sentuh saja perempuan. Sebab apa? Dia kata la masa di sini dengan makna jamaah. Sebab Allah Taala sebut di sini dua kategori taharah. Aw ja'akum min al apa ni tengok ayat. Aw ja'a ahadun min minkum min al mari daripada tempat buang air. Satu kategori. Aula Mastumun Itu kategori yang kedua Maka mereka mengatakan Kategori La Masal di sini bukan semua jarak sentuh Tapi mesti ada lebih daripada itu dengan syahwat Atau dengan sentuhan yang inting hubungan suami isteri Oh dia kata kalau gitu kena mandilah nah, Jadi itulah yang kita kata pemahaman ayat Yang di sini panjang dia punya perbahasan pendapat yang, yang kata Takbata ni pula disokong oleh hadis apa dia hadis? hadisnya Nabi SAW nak pergi keluar nak pergi solat isteri dia dekat pintu dia cium bini dia satu satu lagi ketika Nabi solat malam Aisyah duduk cari Nabi dalam gelap sentuh tangan dia ke kaki Nabi SAW itu yang menguatkan kata dalil tidak batal wudu sentuh wanita. Habis macam mana ni? Saana tidak nak ceramah tajuk ni pagi ni, cuma nak bagi tahu kenapa berbeza pandangan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang pegang dengan mazhab Syafi'i batal lah wudu. Yang berpegang dengan mazhab lain tak batal. Karena itu bila kita nak pergi Mekah contohnya oleh kan orang ramai sentuh kuat laki-laki perempuan boleh jadi accident tempat tawaf maka pihak pengurusan haji beri kepada kita kefahaman tentang mazhab-mazhab yang khilaf dalam masalah batal wudhu ini dan kita pinjam pandangan mazhab yang mengatakan tak batal kita berpaka manah itu dengan dalil-dalil -dali mereka jadi tak batallah kita buat seketika. Eh hey, ustaz. Saya dah kaji dah belajar dah ni ilmu tak batal wudhu ni. Kalau balik Malaysia anak guna boleh. Ha ya ni kena tengok pada keadaan lah nah, kalau kita dah yakin dah, macam mana tapi, jangan pula sombong, ada setengah orang ni boleh dia belajar, dia tak patah wudhu eh, pegang tangan bini nak pergi masjid terkejut, habis orang kapur wah, no, dua orang tu solat sekat balik mekoh ni solat, tahu, pegang tangan bini, pergi masjid tak ambil wudhu ah, nanti orang cok dia, orang lebor dia sekarang ni lebor-lebor ni stiker lebor ni mudah Nah, sekali kena tepek atas dari limbo ni payahlah nak cabut nah, macam-macam tuduhan orang yang boleh buat kita kata jangan menimbulkan masalah kepada diri sendiri dan kalau kita nak amal peribadi itu lain Wallahu alam. ini contoh je bukan, bukan nak tarjah bukan nak nak pilih yang mana kuat baiklah tapi majoriti tiga lawan satu mazat syafi'inya batal yang lain kata sentuh wanita tidak batal Baiklah. Isu contoh yang kedua daripada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iaitulah tentang solat asar di Bani Quraizah. Allahu akbar. Ada cerita pula pagi ni. Tak nak cerita tuan-tuan kata mana boleh lalu saja. tak puas hati. sebab kita ni dengan pelajar orang yang panggil tidak bakhil. Semua so, nak beri ilmu, nak beri maklumat Dalam buku kita ni Sejarah Madinah, Madinah Munawarah lebih dari sejarah Tuan-tuan boleh tengok dalam buku ni Ada satu kisah, tajuk dia Peperangan di Madinah Di bawah tajuk Ghazawat Peperangan di Madinah Mula-mula Perang Badar, tahun yang kedua Kemudian tahun yang ketiga Perang Uhud Tahun yang kelima berlaku peperangan Ahzab. Quraisy bergabung dengan pakatan-pakatan kafir yang ada di sekitar Madinah tu. Dia panggil Ahzab, tentera Ahzab, tentera bersekutu nak lanyuk Madinah dengan 10,000 tentera. Nabi SAW alaihi boleh kumpul 3,000 saja tentera. Itu pun dengan kali parit. Malang nasib kata orang nasib tak beruntung Iaitulah Yahudi Bani Quraizah Yahudi yang terakhir ada di Madinah Nama dia Bani Quraizah Orang lain jahat-jahat kena halau keluar ke Nabi SAW Jadi si Bani Quraizah ni Dia terpengaruh dengan diayah Pakatan Ahzab yang mari ke Madinah Dia kata Rugi kalau tak masuk pakatan kita Tak bergabung dengan kita ni rugi sebab apa? Kita 10 ribu Mau lanyak Madinah Sekarang ini Madinah akan tak ada Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita kata akan tewas. Inilah peluang mu nak bebas diri daripada Madinah daripada Muhammad. Oh sedap dia punya ni. Akhirnya Yahudi Bani Quraizah belot bata perjanjian dengan Nabi secara automatik dia pergi sokong Quraisy. Mana lokasi? Lokasi dia duduk sebelah atas, sebelah Masjid Quba tu, Belah tinggi Bawah Nabi duduk alik ni Alik Uhud ni Sebab Benteng Lubar Apa ni Parik tu Di antara masjid tujuh Ke masjid Ke Uhud Begitu 2,700 meter Belakang Yahudi Maka Allah Ta'ala gambarkan dalam Quran Izja'ukum min fawqikum ma min asfalaminkum Ketika kapi mari daripada atas Yahudi serang Dari bawah kurish Ghatafan dan geng-geng lain masuk. Ha. Hatta balagal qulubul hanajir. Allah kata saya hati sudah sampai di halku, manunya takut. Jadi alhamdulillah dengan pertolongan Allah mereka kepung Madinah mereka tak boleh masuk. Akhirnya mereka diserang oleh tentera Allah Taala iaitu angin sejuk. Lanyok dia punya kemah terbalik. Apa ni bekah makanan dia pun campur kena angin dah langit sejuk Allah Taala pula campur dalam hati mereka perasaan takut gerung ke Nabi sallallahu alaihi wasallam jadi alhamdulillah balik balik apa ni Abu Sufyan dengan geng-geng Quraisy -geng undur balik bila balik tengok ni Nabi sallallahu alaihi wasallam baliklah ke Madinah ke ke rumah dia Nabi kita nak berehat seketika Letak alat-alat senjata perang Masih lagi berhati-hati takut dia serang Tiba-tiba Jibril datang Ha, tuan-tuan yang pergi Madinah, salah satu dah dapat pintu masjid. Lah ni payah sikit pintu masjid ni dikawal. Dikawal. Maknanya kalau kita mari daripada Bakai nak pergi ziarah makam Nabi lah ni, kita akan jumpa ditulis Babun Nisa, Babun Nisa, Babu Nisa" patut sebelah dia tu Babu Jibril. Bak Jibril dah tepat pintu Jibril masuk menghadap Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sampailah ni. Ana dapat maklumat mutawatir dan nampaknya maklumat ni. Siapa dia pergi dah tahun ni sudah daftar dengan nusuk untuk masuk dalam raudah tak boleh masuk dah kecuali tahun depan pula baru dia pergi baru boleh masuk mana kalau kita pergi boleh satu bulan dua boleh 12 tahun ni 23 tahun depan awak kena daftar umrah pergi bulan satu Baru boleh masuk dalam rawdah Dalam masjid Nabi tak ada masalah Atas raja dengan malas je ha, Yang kita ceritanya Orang nak masuk di mana Nak masuk ziarah rawdah Kena setahun sekali je boleh masuk Sebab dia kata terlalu ramai orang, -orang ni Kalau tak buat lagu ni Orang lain tak, orang mari tak boleh masuk Itu siasah Kerajaan Kita tak boleh nak pertikan rumah orang Cuma kita kena cari kenapa, apakah hikmah apa sebab mereka buat tentulah ada sebab pihak penguasa masjid nabi buat tu ya, takkan suka-suka jadi maka di situ dia panggil pintu jibril jibril mari jibril dulu tengok dalam buku lah, yang ada buku tu yang belum ada buku cari buku bila jibril mari masuk jumpa nabi tengok dalam buku saya masukkan kitab dah tadi ceramah dah. dia kata ya rasulullah jibril tanya ya rasulullah tuan dah letak senjata inna lam nawda'as silah kami para malaikat belum letak lagi senjata mana malaikat kata kita sayak dia tu dia tak rapat lagi sayak dia duduk buka lagi Allah haula wala quwwata illa billah habis apa yang kuat sekarang kerahkan sahabat-sahabat pergi kepung Bani Quraizah si Yahudi jahat yang belok dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam Gi kepung Bani Quraizah. Allahu akbar. Ah, maka Nabi kita bersabda, la <tuk> yusalliyanna ahadun asra illa fi Bani Quraizah. La yusalliyanna ahadun asra illa fi Bani Quraizah. Nabi kata apa? Jangan siapa dia solat asar pada hari ini kecuali di Bani Quraizah. Jelas tak jelas arahan? Jelas. Nabi kata Jangan siapa solat asar hari ini kecuali di Bani Quraizah. Sekarang angkat senjata keluar ke Bani Quraizah. Tak jauh pun tuan-tuan Bani Quraizah ni. Kalau kita pergi ke Quba daripada Bandar Madinah tu 3 kilo, Bani Quraizah tu merencung ke kiri sikit. Dulu ada tanda ada ada masjid Bani Quraizah situ. Tapi saya lokasi sekarang ni banyak berubah. Dulu sedap kita bawa kereta sendiri, kita tahu jalan tak jauh lah dalam lima enam kilo ataupun dekat sekitar tu ya maknanya cepat naik kenderaan kau ke jalan kaki baru boleh sampai insya Allah oh, tengok ni tengok kita maka Bani Quraizah ini merupakan satu golongan Yahudi Madinah yang telah mengkhianati perjanjian damai dengan kaum muslimin mereka telah belot dan menjadi musuh dalam selimut dengan berpihak kepada tentera Ahzab sekaligus meletakkan keadaan kaum muslimin pada ketika itu amat tersepit dan genting gawak sekali dan bawah bawah kuris belakang Yahudi gawak kita nak keluar pergi buang air pun takut takut kena panah kena macam-macam lah menggore ke Madinah ni bukannya main-main Baginda sallallahu alaihi wasallam kemudian mengarahkan para sahabat agar keluar mengepung kawasan penempatan Bani Quraiza melalui sebenarnya la yusalliyanna ahadun al-asra illa fi Bani Quraiza. Jangan siapa salat asar pada hari ini kecuali di Bani Quraiza. Jangan semayasa hari ini. Ah sudah. Hadis ini dalam Bukhari Muslim. Para sahabat telah berbeza pandangan berbeza memahami maksud maksud apa? Maksud yang disampaikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam itu. Apa dia maksud? satu pandangan satu kumpulan dengannya ada yang memahami maksud sabda Rasulullah sallallahu untuk pergi dengan segera sehingga tidak tiba waktu asar kecuali setelah mereka tiba di sana maknanya mu kena pergi cepat Asa ada dah di Bani Qurayzah Takut dia lari Takut dia buat perangkat samar Dan macam-macam Jadi kita kena kepung segera ha, Itu bahasa dia Jadi Sekiranya tiba waktu asar dan mereka sedang perjalanan, mereka akan menunaikan asar tidak melewatkannya sehingga terlupuk waktu. Jadi ada kata kumpulan yang pertama sahabat dia faham macam tu. Maknanya Nabi suruh cepat. Bukan kata tak boleh semaya asar nah. Hari ni siapa di Bani baru boleh. La satu kumpulan. Kumpulan lagi yang kedua, ada juga sahabat Nabi radhiyallahu anhu memahami sebenda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu membawa maksud mereka tidak akan salat asar sehingga tiba di kawasan Bani Qurayzah. Abi waktu abi waktulah. Kita tak salat asar hari ini kecuali di Bani Qurayzah. Ini dia panggil kumpulan literalis. Mana dia faham konteks nas secara zahir. La yusalliyana la yusalli. Jangan salat asar, jangan salat. Lagi tak sampai di Bani Qurayzah jangan solat. Habis waktu, habis waktu. Jelas tu. Di kumpulan yang pertama dia tafsir maksud. dia tafsir maksud. Pasal itulah kita tengok sekarang ndak cara pemahaman ulama berbeza. Hak ni dia kata dak maksud nabi bukan jangan solat asar terus total tinggal solat asar tidak nabi nak suruh cepat kalau masuk waktu dah solat lah Tengah jalan Kumpulan yang kedua Berpegang dengan Zuhid La Nas La yusallian al asra Jangan solat asar Jadi Bezalah pandangan Jadi mereka ni Tak akan solat sehingga tiba di Bani Quraizah Mereka akan menangguhkannya Sehingga tiba di sana Walaupun selepas tamat waktu asar sebab Jelah dia punya nas Jangan kamu tolak solat, solat asar Kita di kawasan Bani Qureza Habislah cerita Jadi dua kumpulan sudah berlaku Dua kumpulan sudah berlaku Tidak perlu juga diragui Tentang kebenaran mereka yang solat pada waktunya Kerana nas-nas yang mewajibkan solat pada waktunya tertentu Jadi hak kumpulan pertama tadi Dia mayasah dulu Salah tak salah Tak salah sebab ada dalil lain yang kata asar tu ada waktu siapa dia manfaatahu salatul asri siapa dia salat tertinggal salat asar Nabi SAW beritahu pakaan nama wujira ahlu wa malu seolah-olah orang, orang ini kehilangan keluarga kehilangan harta benda ha. maknanya besarnya dosa tak tinggal salat asar ni macam orang ini kehilangan keluarga dan harta benda macam mana kita mau kita tak mau salat? salat salat yang kedua ni kata dak lah dan Nabi arah hari ini untuk hari ini <Sess> la yusallian dalas tak talih salat asal kita di Bani Quraiza kita tak salat ah, ha, dia maka pergilah mereka terus pergi siapa di Bani Quraiza baru salat lewat adalah, lak dah lah dah paruh maya hok ni tak awal waktu jadi cara untuk memahami keadaan nas seperti ini adalah dengan meletakkan nas yang mengandungi kesamaran mutasyabihat itu di bawah nas yang mengandungi hukum yang jelas. jadi kita kena tengok hukum yang jelas apa dia? Yang apa dia hukum yang jelas? Hukum jelasnya tak boleh tinggal solat asar. Kena semaya dalam waktu dia. Hukum yang tak jelasnya la yusalli al-asr. Hari Nabi kata jangan semaya asar tu di Bani Quraizah. Ha, maka lantaran itu sebab khilaf yang keempat ini terjadi berikutan perbezaan dalam memahami arahan dan menerima dalil yang sedia ada. Walau bagaimanapun kedua-dua golongan yang berlainan istihaknya dalam memahami nas ini tidaklah dicela oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi tak kata oh. Mana Kan aku dah bagi arahan jangan solat asar di Bani Quraizah. Kenapa musolat tengah jalan? Nabi tak tegur sahabatnya salat tengah jalan hak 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 lewat salat Nabi tegur oh Allah tak boleh mikir ke nah. kita kan ada akal asal ni tak boleh lewat nah, Nabi dua-dua Nabi tak tak tegur sebab apa inilah ruang besar inilah ruang besar dia panggil ruang terbuka kepada ummah nanti dalam memahami nasyarak baik kita belajar nak faham Lama habis kita Tak apa kita sabar Betul tak? Isu yang sama Lahirnya dua aliran Pemikiran dalam dunia Islam Dia panggil Madrasah satu Ahlul, Ahlul Hadis Dengan Madrasah Ahlul Ra'i Tuan-tuan tanda lah Tak ada lagi buku ni saya nak bagi ilmu kepada tuan-tuan tak kira ada dalam buku tak ada dalam buku kita syarahkan dia dalam dunia Islam lepas pada Nabi kita salah wafat timbul dua madrasah. Satu dia panggil madrasah alul hadis orang yang berpegang dengan teks dengan nas hadis. Madrasah ini dipelopori oleh Sayyidah Aisyah dan Ibnu Abbas di Hijaz, di Mekah, di Madinah. Kumpulan ini dia pegang dengan nas hadis. Nah kata lagu tu, lagu tu. Satu lagi kumpulan yang dipelopori oleh Abdullah bin Mas'ud yang dihantar oleh Sayyidina Umar ke Iraq supaya jadi mufti di sana. Dia faham mencari maqasid, maksud nas. Apa contoh Abu Anas? Tak sedap ni kalau dengar cerita saja. Tak ada contoh tak faham. Betul tak? Contohnya lo ni kita waktu bayar zakat fitrah. Zakat fitrah, bayar tak bayar? Bayar. Bayar dengan apa? Ha? Eh? Bayar dengan duit, bayar dengan akaun, duit tak hala pakai transfer. Betul tak? Ha. Nak bagi bayar zakat. Pusat zakat letak, dia punya dia panggil apa? Barcode QR code, -code tebe sini ha, tak sini. Nak bayar apa apa? Pecik-pecik duit. Berapa ringgit kena bayar? Scan, yo, masuk akaun, ambil resit. Ni mari mana ni? Datang dari mana? Pernahkah Nabi kita salah buat? Nabi kita tak pernah bayar dengan harga Nabi kita bayar semuanya dengan makanan Maka Nabi sebut Ialah hadis uh, Zakatul fitri sa'un so min ta'am Zakat fitrah itu satu gantang daripada makanan Sama ada tama ke Yang penting makanan Tak ada harga Jadi ulama hijaz Termasuklah dalam mazhab syafi'i Dia pegang dengan zakat fitrah mesti dengan makanan tak boleh bayar dengan dengan duit anak waktu budak-budak dulu kita ni lebih kuat mana ada ni tak kecuali ada seorang tua hak, hak lebih hormat pada kita sikit ingat tak zaman dulu zaman ayah-ayah kita dulu zaman kita muda dulu mikro berah lagi tak cari tu email bayar terah dia kau tahu berapa tukar kepada bayar akaun bayar bayar duit masa tu tu nak no, nak no raya bertambuh beras depan rumah dia ha. sebab pusat zakat mari ambil lepas raya dah hari raya tak siapa nak kerja tambuh ada beras rusak kena hujan macam-macam makan di bubuk maka ulama Erop dia panggil ashab madrasah tu alur ra'i dia mikir eh orang miskin ni bukannya nak makan saja hari raya dia nak beli kasut nak beli baju nak beli macam-macam persiapan nak beli habis adakah mesti kita pegang dengan zahir hadis kena bayar dengan makanan saja malah bayar dengan makanan tak boleh maka mereka mengatakan makanan tu sebagai tapak asas kepada fitrah tapi kita kena nilai dengan harga segantang beras nah ha? berapa nilai harga 3 kg 3 kg lebih kurang 3 kg lah seketek berapa harga lama kita ni 7 ringgit kalau beras biasa kalau orang senang sikit beras hok mahal sikit jadi 14 beras gaboh hok paling mahal sekali basmati hok 21 ringgit tu ha lah kan ada tiga harga lah ni tujuh, empat belah lepas tu dua puluh satu deh ha. tengok harga dia kata orang pakai miskin ni nak duit jadi kalau kita bagi makan saja timbul umur dia, dia tak beli kasut dia maka boleh kita bayar zakat fitrah dengan qimah dengan harga adakah kita nak kata ulama mazhab Hanafi ulama mazhab al Iraq lawan nas tak ikut hadis anti hadis no jangan scam macam tapi mereka pergi kepada konteks mereka pergi kepada maqasid kenapa disyariatkan zakat untuk nabi kata unuhum anit talab kayakan mereka daripada meminta-minta pada hari uh, pada hari raya jadi kalau kita bagi duit tak minta nah, dari apa Nah, berah ada orang bagi ganda orang bagi dah jadi alhamdulillah mazhab mereka menerima Uh, apa ni nas secara tafsir. Jadi maka pihak Malaysia walaupun rantau ini dia panggil rantau mazhab Syafi'i. Nah, ada setengah orang ini bila kita ceramah kita kata ini yang mazhab lain dia kata no. Rantau ini oh sedak ni. Nusantara ini Nusantara Syafi'i. Uh, tersawuh Ghazali contohnya Kita mengatakan saudara ilmu ni kita tak boleh buat macam selkom dengan Maxis wilayah selkom wilayah Maxis tak boleh ini ilmu din ini, ini ilmu agama kita nak berpegang dengan apa yang ada ditafsirkan oleh para ulama jadi ulama salafus salih boleh memahami nas secara tafsir macam tadi sentuh panita batal tak batal wudu Tiga mazhab kata tak patah, tiba-tiba awak nak paksa batal juga, kita kata ini sukar. jangan duk buat, jangan buat agama ini seperti wilayah telekom, wilayah selkom, wilayah kom apa lagi tu. Dak. Nah, oh, sampai peringkat ada satu forum, ana ada sekali. Ini wilayah kami. Jangan bawa mari pandangan lain, kita kata ya akhi, cakap tengok kiri kanan. Berapa banyak enakmen-enakmen yang digubalkan di Malaysia sekarang ini tak guna dah tak boleh nak guna mazhab syafi'i macam isu zakat zakat. tak. kalau nak pakai mazhab syafi'i pergi bayar beras pergi bayar beras bayar makanan kenapa tak bayar terima tak imeh tak sanggup timur ada tempat nak letak kalau dengan popal apa penduduk bilang penduduk zaman kita sekarang ni tak bayar beras belaka agak-agak tak nak bayar nak duduk mana air gaya full beras sepakat sepakat tak rumah dia dengan pada 3000 penduduk dalam satu kawasan macam mana nak ya? Alhamdulillah dengan adanya kepahaman ini maka luas keadaan banyak lagi lah contoh-contoh lain cukup lah satu contoh yang kita dapat hari ini mudah-mudahan tuan-tuan terbuka minda terbuka dia punya pemikiran kerana itulah bagi anak bila anak ajar pekoh mazhab tentang sentuh wanita batal atau batas wudu Jangan pula ada mula-mula ada orang kata ustaz ni abang nak mencelarukan orang. Saya wallahi tidak nak mencelarukan orang. Saya nak beri kepahaman kepada orang supaya mereka tidak celaru. Ni ada orang yang gimak sombong. Saya siapa yang tulen? Jalan sekejap patah wudu. Dia ambil wudu. Orang lain siap dah tawah. Dia duduk main boleh ambil wudu. Lapai kali ambil wudu. Tak sepah lagi. Tak sudah lagi tawah. Sudah ambil wudu. Masuk masjid. Mari makcik. Turki ke makcik. India ke. Kau tak pakai sarung tangan tak gapo tu pakai wak mbata pulo kali. Letih dia tu. Orang lain nak sains sudah dah dia dok mai boleh ambil untuk contoh. My reality, my me, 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 Ini sebab tu realiti reality ni. Lah sekali dia dia bagi tahu dia kata aku yang ke sembilan ni aku tak kira lah. Siapa dia sentuh aku kira laki-laki belako. Jatah belako tak kira. Ha ni mazhab gapo ni? Hanafi pun tidak. Syafi'i pun tidak. Nama dia mazhab kerahkain. Ha, ini mazhab baru pula. Nama dia mazhab kain nama dia. Tak? Nah. Ha. Siapa dia sentuh aku? Siapa ini belakang? Jadi dia masuk-masuk. Orang yang mari sentuh Kawan dia kata. Bang. Hmm. Makcik sentuh awak patah. Eh, jatah. Jatah gua mana makcik? Ha. Jadi mazhab lagi ni, sah ke tak sah wuduk dia? Tak sah. Dia panggil mazhab kerah kain, kerah pada. Mana boleh? Jadi kalau kita berpegang dengan tiga mazhab yang tak patah tadi, tenang hati kita. Nah, bukan secara calon-calon tiga mazhab. Ketua besar Ibnu Abbas radhiyallahu anhu yang menafsirkan jadi kita rasa oh tenang hati. Jadi tuan-tuan tak -tuan, usah duduk keras kepala keras okay. ilmu agama banyak lagi contoh-contoh lain yang menarik. Insya-Allah insya-Allah kita akan sambung dalam contoh yang akan datang. Contoh yang kelima hukum yang sudah dimansuh tapi sahabat ni tak tahu. Menarik cerita. Insya-Allah kita sambung dalam siri yang akan datang. Uh, para jemaah sekalian subhanakallahumma hamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik